Hai dan selamat datang ke Perak E-Career Carnival, your career gateway. Carnival ini akan diadakan melalui platform interaktif virtuallife.my. Platform interaktif ini juga boleh diakses menggunakan telefon bimbit maupun komputer riba. Kepada anda yang ingin mendaftar sebagai pencari kerja, pilih pendaftaran di sini dan klik pada pencari kerja. Di sini, anda dimestikan untuk mengisi semua ruangan di dalam form ini dan pastikan anda memuat naik resume anda di sini. Anda perlu memuat naik resume anda bagi mendapatkan akses sebagai pemohon kerja. Pilih daftar seperti ini dan anda akan menerima satu email seperti ini. Di sini, anda akan mendapat satu login URL seperti ini. Klik pada login URL dan masukkan email yang telah digunakan dalam pendaftaran tadi. Seterusnya, klik pada ikon Get Started dan selamat datang ke lobi Perak E-Career Carnival 2021. Di sini, anda boleh klik pada blinker berwarna biru untuk mengetahui dan menyertai fungsi platform ini atau anda juga boleh klik pada komponen di atas menu bar seperti ini. Sebagai permulaan, jom kita klik pada ikon agenda di sini. Ikon agenda akan membawa anda ke dalam listing seperti ini bagi mengetahui atau cara program yang akan berlangsung sepanjang karnival nanti. Klik pada butang live hall seperti ini dan anda akan datang terus ke dalam live hall bagi menyaksikan program secara langsung. Di sini, anda boleh klik pada ikon play seperti ini sekiranya skrin anda tidak autoplay. Semua acara akan berlangsung di dalam skrin ini dan sekiranya anda ingin menyaksikan acara secara full screen, klik pada ikon full screen di sini ya. Sekiranya anda ingin berinteraksi dengan peserta lain yang turut hadir dalam live hall ini, anda cuma perlu masukkan mesej anda di sini. Jika anda mempunyai sebarang persoalan kepada para pembentang atau panelis, jangan malu-malu, masukkan soalan anda di sini untuk ditujukan kepada mereka pada sesi Q&A atau soal jawab nanti. Rakaman bagi program ini akan dimuat naik di dalam hall video on demand atau VOD nanti. Bagi yang ingin berinteraksi secara video meeting, anda boleh klik pada ikon Lounge. Networking Lounge ini adalah terbuka kepada semua peserta Perak E-Career Carnival. Anda cuma perlu klik pada meja yang anda ingin join dan pastikan webcam dan audio anda berfungsi baik bagi melancarkan sesi networking seperti ini. Hai, apa khabar? Di sini anda boleh berkongsi dan juga berinteraksi dengan 4 orang dalam satu meja ya. Jom kita tengok fungsi lain di dalam platform ini. Klik pada ikon exit dan kita lihat ikon lain di dalam menu bar di sini. Fungsi brief bag adalah seperti goodie bag anda. Kesemua brosur yang dikutip di dalam lawatan di booth akan muncul di sini. Klik pada butang download untuk memuat turun brosur yang anda ingin simpan. Resources adalah fungsi di mana anda boleh mendapatkan informasi dari pihak penganjur dan photo booth pula adalah fungsi kepada para peserta yang ingin mengabadikan kenangan menyertai karnival ini. Para peserta boleh mengambil gambar atau boomerang di sini. Caranya senang sahaja. Anda cuma perlu pilih frame yang anda suka seperti ini dan klik pada pilihan foto atau boomerang. Tunggu pilihan kamera countdown seperti ini. Dan sekiranya anda gembira dengan gambar tadi, klik pada ikon I like it. Dan anda juga boleh memilih filter seperti ini bagi gambar anda. Klik next dan anda juga boleh memasukkan ikon dan juga stiker seperti ini. Wow, seronoknya. Setelah selesai, anda boleh klik pada ikon done seperti ini dan anda boleh memilih sama ada foto anda boleh dimasukkan di dalam online gallery kami. Klik pada ikon yes seperti ini dan anda boleh melihat foto anda di dalam ruangan gallery nanti. Jom kita tengok fungsi lain di dalam platform ini. Kepada anda, para pemohon kerja, anda boleh klik pada ikon exhibition di sini untuk melihat semua exhibitor atau pempamer yang menawarkan kerjaya anda di sini. Anda boleh navigate di dalam platform ini melalui ikon di bahagian kiri di sini atau anda juga boleh klik pada slider di bahagian kanan di sini. Klik pada logo syarikat seperti ini dan anda akan datang ke dalam booth
pempamer seperti ini. Di sini, anda boleh tatau ke bawah untuk melihat tawaran kerja yang ditawarkan dalam booth ini. Klik pada ikon syarikat di sini dan anda boleh datang ke pempamer seperti ini. Di sini, anda cuma perlu tatau ke bawah dan boleh melihat semua listing dan tawaran kerjaya yang diberikan dalam booth ini. Sekiranya anda ingin mengetahui lebih lanjut mengenai tawaran yang diberikan, anda boleh memilih View More atau Apply Now di sini. Sekiranya anda ingin berinteraksi dengan exhibitor atau representatif di dalam pempamer ini, anda boleh klik pada nama mereka atau WhatsApp mereka di sini. Selain itu, kami juga mempunyai video meeting di dalam booth yang menawarkan sesi interview secara langsung. Jangan lupa kembali ke dalam platform ini untuk menyertai sesi interview secara langsung nanti. Sekiranya anda ingin berinteraksi menggunakan private message ataupun fungsi PM tepi, ya, anda boleh menggunakan chat box di bahagian bawah kiri di sini. Anda boleh berinteraksi dengan semua peserta di sini. Klik pada nama peserta dan masukkan mesej anda. Anda juga boleh klik pada anak panah kecil seperti ini untuk menyaksikan profil mereka seperti ini. Untuk mengetahui lebih lanjut mengenai peserta anda, anda boleh berinteraksi secara langsung. Warna butang ini menunjukkan availability peserta, tetapi jangan bimbang kerana anda masih boleh memasukkan mesej anda di sini sekiranya peserta ini offline. Beliau boleh membaca mesej apabila beliau online nanti. Dan sekiranya anda mempunyai sebarang pertanyaan, jangan ragu dan malu masukkan mesej anda di ruangan help desk di sini bagi menunjukkan persoalan kepada pihak penganjur. Sekiranya anda mengalami sebarang masalah teknikal sepanjang acara berlangsung, pertanyaan boleh diajukan melalui ikon tag help dan pihak kami sedia membantu. Sekian sahaja tutorial ini, semoga anda boleh mengikuti program yang tersusun dengan lancar dan sempurna. Good luck and have fun. Bye-bye!